Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala al-mustafa. Qala Allah Ta'ala fil Qur'an al-Azim allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dialah Allah yang telah menciptakan kematian dan kehidupan dengan tujuan untuk menguji siapakah di kalangan kamu yang paling baik amal perbuatan mereka semasa hidup. Sadaqallahul Azim. Yang berbahagia saudara pengacara majlis yang dikasihi, hormat yang berhormat Datuk Seri Nizar, masih Menteri Besar Perak ya. Beliau mengangkat sumpah sebagai MB Perak pada 17 hari bulan Mac 2008. Ulang tahunnya ialah semalam. Yang berhormat Datuk Nasruddin Haji Daud, Speaker Dewan Undangan Negeri Kelantan, yang dikasihi, yang berbahagia Datin Tuan Ajaz Sabariah, mewakili yang berhormat Datuk Seri Datuk Bentara Setia Tuan Guru Menteri Besar Kelantan pada hari ini bersekali dengan anggota rombongan, teman-teman pimpinan daripada Sabah yang berbahagia Surajaya, timbalan-timbalan Surajaya mengarah program, yang berbahagia teman daripada PKR saudara Ahmad Tamrin, daripada DEP Dr. Edwin, dan juga yang berhormat Dr. Yoh daripada Ahli Parlimen KK, teman-teman dan rakan-rakan hadirin hadirat yang saya hormati sekalian. Malam ini adalah majlis yang berhormat Tuan Guru Menteri Besar. Tetapi bos saya tadi alhamdulillah berbaik hati bila muncul di layar Perak. Jadi tugas saya sebahagian telah selesai. Ucapan tadi telah disampaikan sendiri oleh yang berhormat Tuan Guru. Jadi saya tak perlulah panjangkan sangat ucapan ini. Ditambah lagi Datin Sri Datin Haji Sabariah hadir bersekali. Tok Guru sakit perut 2 hari yang lepas dan pulang ke Kota Baru walaupun tiket penerbangan telah ditempah. Dan beliau sanggup hantar Datin datang sini untuk menunjukkan beliau adalah bersama tuan-tuan dan puan-puan. Jauh di mata, dekat di hati. Sepatutnya kalau sakit perut, isteri kena ada bersama. Tetapi dalam kes Tok Guru, dia jaga apa yang telah beliau janjikan. Walaupun keuzuran, Datin Sabariah dihantar ke Sukumari. Dan saya hanya melengkapkan sedikit sahaja lagi acara kita pada malam ini. Seperti yang disebut oleh Datuk Nizar dari Perlis sampai ke Sabah, harapan majoriti rakyat Malaysia ialah perubahan bentuk kepimpinan negara kita melalui pilihan raya yang ke-13 yang akan diadakan pada bila-bila masa. Sudah sampai masanya dari segi kematangan politik rakyat sendiri dan persiapan Pakatan Rakyat. Walaupun digugat dengan berbagai isu, kita tetap mantap. Di Sabah, Dr. Edwin telah sebutkan perundingan pengagihan kerusi berjalan dengan baik kerana kita semua telah bersetuju dengan konsep kemenangan bersama. Kalau kita nak menggantikan pemerintahan barisan nasional, kita mesti menang bersama-sama. Kalau DEP sahaja menang banyak kerusi, tidak mungkin barisan nasional boleh tumbang. Kalau PAS sahaja menang kerusi lebih banyak, tidak mungkin barisan nasional boleh tumbang. Begitu juga dengan PKR. Kita mesti menang bersama dari Perlis sampai ke Sabah. Dan selama ini Sabah dan Sarawak dikategorikan sebagai simpanan tetap barisan nasional. Saya telah bertanya dengan Dr. Yuh tadi, adakah kedudukan deposit tetap barisan nasional di Sabah dan Sarawak ini kekal atau telah berubah?
Jawapan bagi soalan ini ada pada tuan-tuan, puan-puan di Sabah dan di Sarawak. Adakah orang Sabah selepas tanah mereka diambil, tanah adat diceroboh, di Sarawak begitu juga? Jurang antara rakyat yang miskin dan kaya begitu meluas. Seperti disebut oleh Datuk Seri Najib, orang Sabah kaya. Saya setuju sebahagian kenyataan ini. Orang seperti Musa Aman memang amat kaya. Saya difahamkan bangunan UMNO baru disiapkan di Jalan Sembulan. Hasil derma kontraktor-kontraktor kruni mereka. Tetapi bangunan ini didirikan atas tanah Musa Aman. Dan diisytiharkan memang bangunan ini bangunan UMNO. Tetapi dibina atas tanah saya. Jadi kira-kira bangunan ini jadi bangunan saya juga. Jadi Musa Aman memang kaya. Tapi majoriti rakyat Sabah, Sarawak, Terengganu, Perlis adalah miskin. Tadi pengarah Yayasan Amal telah tunjukkan pada saya gambar-gambar yang diambil oleh petugas-petugas Yayasan Amal di Sabah yang menunjukkan keadaan rumah, kediaman rakyat Sabah adalah begitu naif sekali, dan ini hakikat yang kita tak boleh nafikan. Kerana kedudukan ini, sepatutnya rakyat Sabah dan rakyat Sarawak bersama dengan rakyat Semenanjung menuju pada perubahan. Kalau Dato' Nasruddin katakan tadi, Perdana Menteri kita patut kotakan janji ayahanda beliau. Saya ambil contoh di Sarawak dalam pelan raya Dewan Undangan di Sarawak beberapa bulan yang lalu. Lebih kurang 2 bilion ringgit peruntukan telah diluluskan serta merta diumumkan oleh Perdana Menteri, Timbalan Perdana Menteri sewaktu pilihan raya tersebut. Sampai hari ini 80% daripada projek yang diumumkan itu belum take off, belum dilaksanakan. Dan inilah sebabnya rakyat Sarawak, rakyat Sabah tertinggal sepanjang masa. Bukan kerana negerinya miskin, tetapi kerana penyelewengan, salah guna, korupsi yang telah dilakukan zaman berzaman. Rakyat Sabah miskin tetapi negerinya kaya, termasuk royalti petroleum. Dan kita Pakatan Rakyat telah menyebut, kalau Pakatan Rakyat Mentabi Putrajaya, semua negeri-negeri pengeluar petroleum termasuk Kelantan akan menerima tambahan royalti petroleum daripada 5% sekarang kepada 20%. Dan ini bukan mustahil. Di Indonesia, provinsi ataupun wilayah pengeluaran petroleum diberikan 70% royalti petroleum. Pusat ambil 30%. Ini yang sebetulnya. Pengeluarannya di Sabah, pengeluarannya di Sarawak, hasilnya dapat 95% kepada persekutuan. Ini tidak saksama, ini tidak wajar, tidak adil. Dan mereka telah gunakan wang ini untuk membina KLCC, membina Putrajaya, membina bangunan-bangunan mewah pada waktu rakyat tempatan terkebil-kebil hidup dalam kemiskinan terus-menerus zaman berzaman. Kerana itu Pakatan Rakyat ingin mengubah pattern ini. Kita nak empowerkan negeri-negeri ini menguruskan sendiri hasil mahsul dengan lebih berkesan dengan menambahkan royalti petroleum kepada 20%. Dalam kes Kelantan kita tak terima langsung walaupun 1%. Dan kita yakin hanya jika sekiranya pentadbiran Putrajaya berubah, baru rakyat Kelantan akan diberikan nikmat menerima royalti petroleum tersebut. Kalau Najib masih Perdana Menteri, Mustafa Mohamad sebagai Menteri Kabinet, Kelantan jangan harap akan dapat royalti petroleum. Tetapi kalau Datuk Seri Nizar menjadi anggota Kabinet Pakatan Rakyat di Putrajaya, insyaAllah minggu depan Kelantan akan dapat royalti petroleum tersebut. Perjumpaan kita pada malam ini ada dua serampang. Yang pertama ialah untuk menguatkan Pakatan Rakyat di Sabah
dan juga pada masa yang sama menguatkan PAS Sabah. InsyaAllah PAS diberi laluan oleh rakan-rakan di Sabah bertanding kerusi DUN dan kerusi Parlimen. Dan setakat hari ini PAS telah mengenal pasti calon-calon yang paling berwibawa pada pandangan kami dan pada mata rakyat. Beliau telah bergerak, mereka telah bergerak, dikenali, sanggup berkorban untuk rakyat jelata. Kerana pada konsep Islam, kepimpinan ini adalah satu amanah. Orang-orang yang diberikan jawatan oleh rakyat, mereka adalah khadam rakyat. Dalam konteks Barisan Nasional, pemimpin adalah tuan, rakyat adalah khadam. Dalam konteks kita, pemimpin adalah khadam, rakyat adalah tuan. Ini dua konsep yang sama sekali berbeza. Sebab itu kita lihat ahli-ahli wakil rakyat PAS di semua peringkat hidup sederhana. Bukan sahaja rumah Menteri Besar Kelantan sederhana, rumah pemimpin PAS yang lain termasuk Presiden PAS Ustaz Hadi juga sederhana. No gate, no guard. Tak ada gate, tak ada guard, tak ada pengawal. Rumah Tok Guru sebelah rumah masjid, sebelah rumah Allah. Rumah Ustaz Hadi sebelah masjid, sebelah rumah Allah. Rumah Saudara Nizar satu masa dia jadi MB, dia sewa rumah, tak ada rumah sendiri. Sekarang saya tak tahu, mungkin dia dah ada rumah sendiri. Maknanya kita pemimpin-pemimpin PAS berjuang kerana Allah. Kerana kita tahu kuasa yang kita diamanahkan ini akan dipertanggungjawabkan. Saya telah bacakan ayat daripada surah Al-Mulk, surah mengenai pemerintahan, di mana Allah berkata tabarakallazi biyadihil mulk, dan Allah mengaitkan kuasa yang dimiliki oleh Allah dengan kejadian kehidupan dan kematian, di mana kita semua tahu semua orang mesti menempuh mati. Bila kita menempuh mati dan menempuh semula kehidupan semula selepas mati, kita akan dibentangkan semua kehidupan kita di atas muka bumi ini. Sesiapa yang menggunakan kuasa pemerintahan dengan baik, ia akan selamat. Sesiapa yang menggunakan kuasa pemerintahan untuk korup, menindas rakyat, menyebabkan rakyat yang miskin tidak dibela, tidak saksama dalam pengagihan kekayaan negara, mereka akan menderita pada hari akhirat. Ini kekuatan PAS, ini kelebihan kita, ini asas perjuangan kita. Dan kerana itu persembahan pentadbiran kita sama sekali berbeza, dan insya Allah akan berbeza kalau kita mentadbir Putrajaya daripada apa yang telah rakyat Malaysia lihat sepanjang pemerintahan UMNO lebih kurang di 54 tahun. Dan kita telah buktikan di Kelantan, alhamdulillah dulu Kelantan adalah yang kedua termiskin, baik dari segi kemiskinan biasa maupun hardcore poverty, kemiskinan tegar. Tetapi selepas Tok Guru pegang jawatan Menteri Besar, kita telah berjaya mengurangkan tahap kemiskinan itu sehingga seperti disebut oleh Pesuruhjaya PAS Sabah tadi, kedudukan Kelantan daripada nombor 2 telah turun kepada nombor 7. Sabah kekal nombor 2. Terengganu kekal nombor 3. Sarawak masih miskin. Padahal tiga negeri ini adalah negeri pengeluar minyak. Apa yang menyebabkan Kelantan berjaya menurunkan tahap kemiskinan negeri Barisan Nasional tidak berubah? Ialah kerana mereka mengaut kekayaan itu untuk diri mereka sendiri. Dan sebab itu mereka takut kalau mereka hilang kuasa. Tun Dr. Mahathir takut. Tun Mahathir kata, Tun tak boleh disaman, Tun tak boleh didakwa, Tun tak boleh masuk penjara. Saya dah bilang dengan senyap-senyap, sekurang-kurang 5 tun kena masuk penjara kalau Pakatan Rakyat mentadbir Malaysia. Ini sebab mereka takut. Dan satu lagi, senyap-senyap dalam hati mereka, pemimpin-pemimpin UMNO dah rasa mereka akan hilang kuasa. Dua perkara yang mereka buat. Yang pertama ialah mereka kaut kekayaan sebanyak mungkin dalam masa yang tinggal ini, dan mereka jual harta-harta negara dengan mudah. Yang belum tuan-tuan tahu ialah proses penjualan harta oleh tabung haji di Indonesia. Semua ladang-ladang tabung haji akan dijual di Indonesia. Mereka nak cash, dan cash ini adalah sebahagiannya untuk tabung pilihan raya.
seperti mereka nak lakukan dengan penyerahan Felda yang alhamdulillah kita telah berjaya mendekat pada waktu ini. Dan tabung haji ada skandalnya sendiri. Paling tidak 700 juta lesap dalam skandal ini yang belum didedahkan ataupun terdedah. Yang terdedah hanya baru kes lembu tinggal dalam kondo, seperti yang tuan-tuan maklumi, cerita masyhur tak pernah berlaku dalam dunia, lembu tinggal dalam kondo. Satu-satunya berlaku ialah di Malaysia ini. Dan menteri ini begitu liar sekali nak turun jawatan, dan Perdana Menteri tak boleh buat apa. Kenapa? Saya difahamkan dalam isyarat Biro Politik UMNO ditugaskan kepada Datuk Zahid Hamidi untuk beritahu Syahrizad, Kak Ijad kena berundur. Kalau Kak Ijad tak berundur, dengan UMNO-UMNO sekali diundurkan. Apa jawab Syahrizad? Dia wanita, perempuan. Dia kata, kalau saya diminta berundur kerana terlibat dalam skandal, beritahu saya mana satu pemimpin UMNO tak ada skandal. Hancur UMNO. Dan jawapan Syahrizad ini memang tepat. Kalau kata Datuk Seri Najib, sampai hari ini kes cincin tak selesai. Tak selesai. Walaupun Kak Rosmah kata dia beli cincin hasil daripada simpanan dia sejak daripada kecil. Mana orang nak percaya? Sejak daripada kecil dia menabung, dia boleh beli cincin. Dan reception pertunangan anak dia, bukan perkahwinan, menerima majlis pertunangan RM405,000 belanja. Dan birthday Perdana Menteri RM50,000. Kalau 10 kali birthday, tiap-tiap tahun satu kali birthday, 10 tahun setengah juta birthday. Mana nak cari duit dengan gaji yang dia dapat? Tak mungkin boleh beli cincin, boleh buat majlis pertunangan sebegitu hebat, boleh buat sambutan hari jadi begitu baik. Dan rakyat di Sabah, di Sarawak, di Kelantan, di Perlis, di Terengganu yang merayap masih lagi ramai untuk menyara kehidupan keluarga mereka. Pada masa yang sama, anak-anak muda yang meminjam PT-PTN di senarai hitamkan hampir 400,000. Dan Datuk Seri Anwar Ibrahim telah beritahu kalau Pakatan Rakyat Mentadbir Malaysia, hutang PT-PTN ini kita hapuskan. Mula-mula saya janji untuk rakyat Kelantan saja, tetapi Datuk Seri Anwar dah janji untuk Malaysia, saya tumpang terimalah janji beliau. Dan saya kira-kira adakah kita boleh membiayai perkhidmatan percuma? Jawabnya, kalau kita menguruskan kekayaan negara kita dengan berhemah, kita memang mampu. Bahkan dari segi kesihatan, kesihatan hospital kita memang teruk. Kemudahan-kemudahan tidak lengkap untuk pesakit-pesakit, sehingga seakan-akan daripada pemeriksaan biasa terus masuk kronik ICU, kita tak ada perkhidmatan pertengahan yang sempurna untuk scanning ataupun memeriksa kesihatan rakyat kita sebelum mereka diisytiharkan parah ataupun tidak lagi dapat dirawat. Di negara maju, peratusan untuk KDNK untuk kesihatan paling minimum 6%. Di negara kita hanya 4%. InsyaAllah dalam manifesto Pakatan Rakyat, PAS telah mencadangkan dinaikkan perbelanjaan kesihatan kepada 6% daripada jumlah KDNK negara kita sebagai permulaan, dan insyaAllah akan ditingkatkan. Dan dengan 2% tambahan ini, kita boleh membaiki kemudahan kesihatan rakyat di seluruh negara kita. Jadi dia kata ini janji kosong. Nak tahu janji ni kosong ataupun tidak, macam mana nak buat? Kita kena cuba sekali bagi Pakatan Rakyat Mentadbir Malaysia. Kalau kita tak boleh buat, ini hanya janji kosong, kita berikan balik kerusi ataupun kuasa ini kepada UMNO Barisan Nasional. Tapi kalau kita boleh buat, UMNO akan lingkup selama-lamanya. Selama-lamanya UMNO akan lingkup. Dari segi perpaduan Melayu, perpaduan orang Islam memang penting. Kerana itu anjuran Al-Quran. Wa'tasimu bihablillah. Kamu hendaklah bersatu, berpegang teguh dengan tali agama Allah. Wala tafarraku.
Jangan kamu berpecah belah dari segi berpegang teguh dengan tali agama Allah. Kita akan menyatukan orang Islam, bukan saja orang Islam tetapi juga rakyat Malaysia. Kerana kalau kita lihat di Kelantan, kita mentadbir, kita tak ada polis, kita tak ada tentera, kita tak ada televisyen. Tetapi apa yang dinikmati oleh rakyat Kelantan ialah rasa persahabatan dan ukhuwah di kalangan semua kaum yang wujud di Kelantan. Orang asli, walaupun malam tadi, malam ni saya tengok dalam televisyen, saya tak pasti orang asli itu orang asli Kelantan ke orang asli Sarawak dia pinjam. Pasal cakap tu tak ada Kelantan. Dia kata tanah dia dirampas. Untuk makluman tuan-tuan hadirin hadirat, kita pada tahun 1991 kalau tak silap saya, menjadi negeri pertama yang membuka modal kita memberikan hak milik tanah kepada orang-orang asli di Kelantan. Yang pada waktu itu orang asli kebanyakan tidak diberi milik tanah di seluruh negara kerana kerajaan-kerajaan negeri menganggap orang asli separuh orang. Separuh orang. Tetapi kita kata mereka orang kerana mereka juga adalah keturunan Bani Adam. Kerana pengiktirafan itu kita berikan hak milik. Dan kemudian datang kes orang India di Kuala Krai Estate. Mereka telah tamat perkhidmatan sebagai pekerja estate. Mereka tak ada rumah. Dulu mereka duduk di rumah kongsi, di quarters pekerja estate. Bila mereka sudah berhenti sebagai pekerja estate kerana telah tua, mereka keluar daripada estate tak ada rumah. Tok Guru beli tanah daripada estate 20 hektar, diberikan 1/6 hektar tiap-tiap orang secara percuma kepada orang pekerja estate India yang miskin ini. Masih kekal, mereka telah bina rumah di atas tanah yang diberikan oleh kerajaan negeri. Kita membuktikan bahawa pendekatan kita adalah rahmatan lil alamin kepada semua rakyat kita tanpa mengira bangsa mereka. Kerana kalau kita berlaku zalim terhadap mana-mana rakyat Malaysia, Nabi kita telah bersabda, man aza zamiyan faqad azani. Siapa yang menyakiti orang-orang bukan Islam di bawah pentadbiran Islam, seakan-akan dia telah menyakiti hatiku sendiri, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ini pegangan kita. Dan kerana itu rasa persaudaraan itu wujud di Kelantan. Kalau model Kelantan ini kita bawa ke Putrajaya, insya-Allah perpaduan rakyat negara kita akan tumbuh, termasuk perpaduan orang-orang Islam. Apa bezanya perpaduan kita dengan perpaduan UMNO? Perpaduan kita waja'alna lil muttaqina imaman. Dia menjadi asas perpaduan kita ialah ketakwaan. Kalau pemimpin yang bertakwa itu menjadi imamnya, makmumnya jadi baik. Sekarang kita tak boleh terima perpaduan ala Barisan Nasional kerana ia hanya mainan politik. Yang memimpin perpaduan, konunnya perpaduan, adalah orang-orang yang tidak muttaqin tadi, di mana sepatutnya mereka jadi makmum, bukan jadi imam. Sekarang mereka jadi imam, Tok Guni Aziz jadi makmum, tak boleh jadi. Najib jadi imam, tak tahu lagi, saya sendiri was-was ya. Jadi tak jadi. Jadi kalau Tok Guni Aziz jadi imam, kita tak was-was, kita yakin, kita confident. Ini perbezaan. Jadi agenda kita ialah perpaduan nasional dan juga perpaduan orang Melayu dengan dasar-dasar kesaksamaan, dasar-dasar keadilan, dasar-dasar ketakwaan yang digariskan oleh Islam. Kerana itu kita perlu, berjaya untuk ke Putrajaya. Dan adakah kalau berjaya di Putrajaya kita nanti akan jadi alat DAP? Padahal dalam Pakatan Rakyat awal-awal lagi lima perkara kita telah bersetuju bersama, yaitu antara lain apa yang ada dalam perlembagaan negara pada hari ini tidak terusik, termasuk kedudukan Raja-Raja Melayu, kedudukan bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi, kedudukan agama Islam sebagai agama persekutuan, hak istimewa orang Melayu dan hak-hak orang bukan Melayu untuk mengamalkan cara hidup dan agama mereka seperti mana terjamin dalam perlembagaan persekutuan. Pakatan Rakyat akan mempertahankannya. Jadi jawabnya ialah kita mampu insya-Allah dengan izin Allah mentadbir negara ini dengan lebih baik. Dengan lebih baik. Kalau kerajaan kita ini menyeleweng, PAS yang pertama akan menentangnya. PAS yang pertama akan berdiri untuk menegak membetulkannya. Kerana kita bukan sahaja bertanggungjawab kepada pengundi, tetapi juga bertanggungjawab pada Allah SWT. Dan kita berjuang atas dasar Islam,
kerana inginkan ganjaran di hari akhirat, bukan semata-mata kerana gilakan kuasa. Bahkan kita nak membetulkan kuasa daripada orang-orang yang gila kuasa, ya, yang ada sekarang, orang yang gila kuasa. Mereka kata kita gila kuasa. Kita nak betulkan apa yang mereka telah salah gunakan kuasa selama ini. Jadi saya yakin langkah-langkah kita ke Putrajaya insya-Allah akan diberkati. Sabah mustahab. Dan saya yakin orang Sabah berani, walaupun mereka nampak di luar macam takut. Hari ini bila dewan ini penuh, maknanya berani. Kalau dari Semenanjung, kena lebih berani. Kerana kalau mereka aktif dalam Pakatan Rakyat, mereka akan ditukar balik ke Semenanjung. Itu lebih baik untuk keluarga mereka, ya. Jadi apa nak takut? Kalau saya jadi cikgu di Sabah, saya lagilah kuat bawa bendera PAS. Kerana dengan itu pengetua akan rekomen balik ke Semenanjung. Jadi itu satu cara. Pada orang Sabah sendiri, mereka pernah tukar kerajaan berkali-kali. Jadi tak boleh kata orang Sabah tak berani membuat perubahan politik. Ada potensi yang besar mereka sanggup membuat perubahan politik. Di Sarawak kita telah lihat DAP dan rakan yang lain, dan undi kita di Sarawak telah meningkat dengan ketara dalam pilihan yang lepas. Berasaskan angka tersebut, undi tersebut, paten tersebut, insya-Allah paling kurang 6 kerusi parlimen di Sarawak akan dimenangi oleh Pakatan Rakyat. Menjadikan UMNO sangat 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 nyawa mereka sangat bergantung pada tali hayat RM500. Jumpa orang India bagi 30 juta, jumpa orang asli bagi duit, jumpa situ bagi duit. Kita beritahu, kita bukan saja nak bagi duit, tapi kita nak turunkan harga barang dalam negara kita supaya duit yang ada dalam poket tuan-tuan dengan sendirinya lebih berharga dan bernilai. Kalau setakat bagi duit RM500, lepas tu harga bawang naik macam biasa, harga petrol tak turun-turun, harga rumah naik berpuluh kali ganda, harga itu naik, harga ini naik, tak ada gunanya RM500 itu. Tetapi kalau harga dan kos hidup di dalam negara kita dapat dikurangkan, dan Pakatan Rakyat sekarang sedang merangka mekanisme, kita bukan sahaja nak berjanji bagaimana harga barang turun, tetapi nak tunjukkan cara bagaimana barang tersebut boleh diturunkan harga. Macam gula. Gula bukan susah nak diturunkan harga. Kerana sekarang ini yang kita subsidikan adalah toke-toke pengimport gula. Macam Menteri Perdagangan dalam negeri sebut, Dato' Ismail Sabri, dalam 3 bulan lepas, dia sebut bahawa kita tambah subsidi gula 700 juta. Kerana harga gula dunia telah meningkat naik. Tony Pua daripada DAP beritahu setahun yang lepas harga gula tak naik, bahkan harga gula dunia jatuh. Macam mana awak boleh tambah subsidi gula padahal harga gula dunia sudah jatuh? Bermakna 700 juta subsidi ini telah diberikan kepada toke-toke gula, bukan kerana nak subsidikan harga gula, kerana harga gula dunia telah jatuh. Sampai hari ini Ismail Sabri, orang panggil apa nak? Kau kata panggil slok. Slok ni bahasa luar kau nak panggil. Tak bercakap sampai hari ini. Kerana maklumat tersebut telah kita buktikan harga gula dunia tak jatuh. Tiba-tiba subsidi dinaikkan. Bermakna kalau kita boleh betulkan monopoli-monopoli ini, harga gula dalam negeri kita boleh, negara kita boleh diturunkan, harga beras dalam negara kita boleh diturunkan, harga gandum dalam negara kita boleh diturunkan, harga bawang dalam negara kita boleh diturunkan, kos hidup dalam negara kita boleh diturunkan, dan kita menjadi mencipta masyarakat yang lebih sejahtera. Dan ini antara agenda-agenda perubahan yang kita perlukan dokongan daripada tuan-tuan, puan-puan. Dan saya kira dalam masa 2 bulan lagi, jika ditakdirkan bulan raya dalam bulan Jun, kita tinggal 2 bulan lagi. 2 bulan ini adalah sangat penting, sangat kritikal, sangat mustahak untuk turning point dalam sejarah politik negara kita. Sekian, aku lukau lihazal, wa astagfirullahaladzim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.